Assalamualaikum dan salam sejahtera. Bersama saya Muhammad Indra Shakti dalam 15 Minit MMTV edisi 18 November 2025. Kita ke berita utama. Kerajaan tidak melindungi mana-mana pihak yang terlibat dalam video kes rasuah melibatkan beberapa ahli Dewan Undangan Negeri Adun Sabah yang tersebar sebelum ini. Perdana Menteri Datuk Seri Anwar Ibrahim berkata, siasatan mengenai kes itu masih berjalan dan selepas menonton video berkenaan, beliau berpendapat ia mempunyai asas kukuh untuk disiasat. Bagaimanapun, beliau menegaskan bahawa sebarang tindakan terhadap kes itu adalah sepenuhnya di bawah bidang kuasa Suruhanjaya Pencegahan Rasuah Malaysia (SPRM). Beliau juga Menteri Kewangan turut menasihatkan ahli parlimen dan orang ramai supaya bersabar sambil menekankan kerajaan akan mengekalkan pendekatan adil tanpa melindungi sesiapa. Kerajaan Negeri Sabah dan pusat bekerjasama menyelesaikan isu penduduk yang masih belum memiliki dokumen pengenalan sah di negeri ini. Ketua Menteri Datuk Seri Haji Gina berkata, pihaknya telah memaklumkan secara rasmi kepada kerajaan pusat khususnya melalui Kementerian Dalam Negeri KDN mengenai keperluan mendesak untuk menangani isu tersebut. Katanya berdasarkan maklumat diterima, sekitar 30000 individu dicatat tanpa kad pengenalan kena pasti di Sabah merangkumi pelarian lama dari selatan Filipina, komuniti laut Palau serta warga asing yang memasuki negeri itu secara haram melalui perairan pantai timur. Haji Ji menambah pihaknya komited mempercepat penyelesaian isu berkenaan sekiranya JRS diberikan mandat untuk memerintah semula Sabah pada pilihan raya negeri PRN kali ini. Mengulas selanjut, Haji Ji turut berkata, isu tersebut bukanlah masalah baru sebaliknya merupakan legasi berpanjangan berikutan konflik bersenjata di selatan Filipina yang telah berlarutan beberapa dekad lalu. Kerajaan sedang melaksanakan strategi pembatasan rasuah nasional NACS 2024 hingga 2028 secara progresif dengan pemantauan lebih ketat. Ia termasuk melalui penggunaan dashboard khusus serta penyelarasan di bawah mesyuarat jawatankuasa khas kabinet tata kelola nasional. Perdana Menteri Datuk Seri Anwar Ibrahim berkata, lima sub strategi NACS telah diselesaikan tahun lalu, manakala 18 lagi sub strategi berjaya dilaksanakan sehingga November tahun ini. Katanya pendekatan baru melalui sistem pengurusan anti rasuah dan anti bribery management system membolehkan penilaian dibuat secara lebih telus serta berkala seiring komitmen kerajaan menangani rasuah tanpa pilih kasih. Tambah Anwar beberapa pembaharuan undang-undang juga sedang dirangka termasuk pindaan Akta Pemberi Maklumat RUU kebebasan maklumat FOI dan RUU Ombudsman. Polis sedang buka semula siasatan berhubung kes kematian pelajar tahfiz Wan Ammar Fariswan Abdul Rahman yang dilaporkan pada Disember 2013. Menteri Dalam Negeri Datuk Seri Saifuddin Ismail berkata, sebanyak 69 saksi telah dipanggil bagi membantu siasatan semula kes berkenaan. Jelas beliau langkah itu diambil bagi memastikan ketelusan sepenuhnya termasuk mematuhi prosedur operasi standard serta menangani kegusaran keluarga mangsa dan masyarakat. Difahamkan mangsa yang merupakan pelajar tingkatan 4 Mahatafi Sains Nur Aman, Kod Lanas, ditemui tergantung dalam tandas asrama sebelum berdas tiasat mengesahkan ia sebagai kematian mengejut tanpa unsur jenayah. Namun, Mahkamah Corona pada Jun 2016 memutuskan kematiannya berpunca daripada tindakan individu tidak dikenalpasti. Kemas kini, pengetahuan anda tentang isu ekonomi dan pasaran. Rangkumi sektor hartanah, perniagaan, keuangan, komoditi, IKS, halal niaga dan dunia korporat. Sentiasa ikuti perkembangan ekonomi semasa di dalam dan luar negara. Semua informasi terkini hanya di hujung jari. Dapatkan edisi ringgit setiap Isnin hanya di Akhbar Utusan Malaysia. Seorang pemandu jentera berat mengaku bersalah di Mahkamah Sesyen Teluk Intan hari ini atas 11 pertuduhan membabitkan kesalahan seksual termasuk merogol, meliwat dan amal seksual fizikal terhadap anak tiri perempuannya yang berusia 14 tahun. Mengikut pertuduhan pertama hingga keempat, bapa kepada empat anak itu didakwa merogol mangsa di mana perhubungan itu tidak dibenarkan di bawah undang-undang, hukum agama, adat dan kebiasaan yang terpakai untuk berkahwin. Tertuduh dakwa melakukan kesalahan itu di rumah tidak bernombor di kampung Sungai Haji Muhammad, seleko dalam daerah Bagan Datuk pada 5 dan 25 September serta 7 dan 29 Oktober 2025. Tertuduh juga dakwa untuk tiga pertuduhan masing-masing bagi kesalahan dengan sengaja melakukan persetubuhan yang bertentangan dengan aturan tabi'i iaitu meliwat dan amal seksual fizikal terhadap mangsa di lokasi dan tarikh yang sama. Dalam prosiding sama, tertuduh turut didakwa memiliki 20 video pornografi kanak-kanak di dalam sebuah telefon bimbit jenama Oppo berwarna hitam miliknya di lokasi sama pada pukul 12.15 tengah hari 11 November 2025. Mahkamah kemudian menetapkan 11 Disember depan sebagai tarikh depan untuk pembentangan fakta kes dan hukuman. Nyanyi dan komposer Naim Daniel bebas meneruskan aktiviti seni walaupun kes aman seksual fizikal membabitkan dirinya dengan seorang remaja perempuan berusia 17 tahun masih berjalan di mahkamah. Ketika dihubungi Utusan Malaysia, menurut peguam Muhammad Irwan Sumadi, sehingga kini tiada sebarang perintah mahkamah atau sekatan undang-undang menghalang penyanyi itu daripada membuat persembahan. Tambahnya lagi, Naim atau Muhammad Naim Daniel Baharin, 28 tahun, perlu terus bekerja untuk menampung keperluan diri dan keluarga. Sebelum ini, netizen meluahkan rasa kurang senang apabila penganjur sebuah acara muzik menyiarkan poster memaparkan penyanyi itu sebagai antara lima artis yang bakal membuat persembahan. Beralih ke berita dunia. Penyalahgunaan cecair vape yang mengandungi ubat penenang dikenali sebagai rokok zombie dilaporkan meningkat dalam kalangan remaja di selatan Jepun. Peningkatan tersebut mendorong pihak berkuasa memperketatkan pemantauan bagi mengelakkan ia merebak ke seluruh negara. Mei lalu, kerajaan Jepun mengklasifikasikan bahan tersebut yang diketahui menekan aktiviti neuron cerebellum penting untuk koordinasi badan sebagai dadah terlarang. Penyalahgunaan ubat itu boleh menyebabkan kehilangan kesedaran atau kawalan tubuh serta kekejangan pada tangan dan kaki. Puluhan kemah yang menempatkan keluarga Palestin dinaiki air di kawasan Al-Mawasi, Khan Yunis di selatan Gaza menurut Jabatan Perhatianan Awam semalam. Untuk hari ketiga berturut-turut, Gaza berdepan cuaca buruk disertai udara sejuk, hujan lebat dan angin kencang dengan ramalan meteorologi menjangkakan keadaan kembali reda menjelang malam Ahad. Dalam pagi itu, angin kencang menyebabkan ribuan kemah roboh dan ditebangkan menyebabkan penduduk terpaksa tinggal di jalanan dan mencari perlindungan di dalam bangunan rosak. Menurut pejabat media Gaza, 1.5 juta rakyat Palestin hilang tempat tinggal dan hidup dalam keadaan daif dalam dengan akses keperluan asas dan perkhidmatan penting yang sangat terhad akibat sekatan berterusan oleh Israel. Putusan Malaysia dan Cosmo melancarkan satu lagi produk terbaru, apa yang ada dalam Iklaneka? Ia adalah platform yang tepat dan efektif untuk mengiklan antaranya pelbagai jenis notis, catan kosong, hartanah, tender, kenderaan, mencari wali atau waris dan pelbagai lagi. Apa yang anda cari? Semuanya ada di sini. Dua dalam satu. Layari Iklaneka dan Kita ke berita ekonomi. Kumpulan Public Bank mencatatkan keuntungan sebelum cukai sebanyak 7.1 bilion ringgit bagi 9 bulan pertama tahun 2025 mewakili pertumbuhan 3.5% berbanding tempoh yang sama tahun lalu. Keuntungan bersih yang boleh diagihkan kepada pemegang saham berjumlah 5.35 bilion ringgit. Pengarah Urusan dan Ketua Pegawai Eksekutif Public Bank, Tan Sri Dr. T. Ahli berkata, kumpulan terus mencatat perhubungan pertumbuhan konsisten dalam pinjaman dan deposit di sebalik suasana mencabar. Sementara itu, pendapatan bersih faedah dan pembiayaan meningkat sebanyak 2.5% kepada 8.45 bilion ringgit berbanding 8.24 bilion ringgit bagi tempoh yang sama pada 2024. Perbadanan Pembangunan Perdagangan Luar Malaysia, Matrid bersama Majlis Kayu Kayang Malaysia, MTC, menjana 177.56 juta ringgit potensi ekspor melalui program pencarian antarabangsa di Malaysian Wood Expo 2025. Penjanaan itu diperoleh melalui 358 mesyuarat perniagaan antara 50 pengekspor Malaysia dan 78 pembeli luar negara dari 27 buah negara. Ketua Pegawai Eksekutif Matriq, Datuk Seri Muhammad Mustafa Abdul Aziz berkata, kerjasama strategik adalah penting dalam memacu pertumbuhan ekspor yang mampan bagi industri Malaysia. Dalam pada itu, pertumbuhan ini membuktikan kejayaan pekerja ekspor Malaysia mengamalkan pendekatan lestari dan berasaskan nilai untuk memenuhi permintaan global. Berita Sukan Menteri Belia dan Sukan Hanayo mahu pemain profesional negara menjalani latihan bersama dengan pemain badminton di bawah naungan Persatuan Badminton Malaysia BAM secara berkala bagi memastikan tiada jurang perbezaan yang ketara. Hana merangkap pengerusi jawatan kuasa program Road to Gold RTG berkata, langkah itu dibuat sebagai satu usaha untuk memastikan prestasi atlet di bawah program itu sentiasa berada di tahap tertinggi. Pemain BIM di bawah program RTG ialah bergul lelaki nombor 2 dunia, Aaron Chia So, Wo Yi, bergul lelaki nombor 5 dunia, Man Wei Chong, TK Woon, bergul wanita nombor 2 dunia, Perlitan, M Tina, serta bergul campuran nombor 4 dunia, Cheng Tan Ji, Toh Iwe. Sementara itu, atlet profesional di di bawah program berprestasi tinggi ialah bergulai lelaki nombor empat dunia, Go Zae Fei, Nur Izudin Rum Sani dan bergulai campuran nombor sembilan dunia, Go Soon White, Shevon Lai. Jerman dan Belanda berpesta gol ketika mereka menewaskan lawan masing-masing dalam aksi terakhir kelayakan Piala Dunia 2026. Kedua-dua gergasi Eropah itu hanya memerlukan keputusan seri untuk memastikan tempat ke kejohanan bola sepak dunia yang bakal berlangsung di Amerika Syarikat, Kanada dan Mexico itu. Jerman menguasai permainan awal dan menewaskan Slovakia 6-0 di Leipzig, Belanda pula mengambil masa lebih lama untuk menjarakkan kedudukan sebelum menumpaskan Lithuania 4-0 di Amsterdam. Sementara itu, Slovakia menamatkan persaingan di tempat kedua kumpulan A, manakala Poland yang terselamat daripada kejutan untuk menang 3-2 di Malta berakhir di tempat kedua kumpulan G di belakang Belanda. Slovakia dan Poland yang berada di kedudukan tempat kedua berjaya menepas slot untuk pusingan playoff Eropah bagi 16 pasukan pada Mac 2026 ini. Sebagai penutup 15 minit MMTV hari ini, saksikan laporan cuaca esok Rabu 19 November 2025. Jangan lupa dapatkan akhbar utusan Malaysia dan Kosmo untuk berita-berita terkini dan menyeluruh. Sekian sahaja daripada saya, Muhammad Indra Syakti. Assalamualaikum dan jumpa lagi.